Soalan yang pertama kepada Ustaz Salman. Adakah pemikiran Syekh Nazim menurut Ustaz Salman sesat atau tidak sesat? Kalau begitu sesatlah. Okey. Yalah, kita punya dialog pun basically untuk premis kan. Setuju atau tidak untuk menyesatkan figure yang sebegini memerlukan kajian yang mendalam? Setuju atau tidak setuju? Sebab itulah kita bagi 30 buku sekurang-kurangnya untuk baca dan perlu kajian mendalam untuk menyesatkan orang seperti ini. Baik, setuju. Alhamdulillah. Adakah Salman Ali merasakan telah melakukan kajian yang mendalam? Ya atau tidak? Itu ya. Untuk kita katakan kajian mendalam dan dapatkan gambaran yang lebih tepat, selain daripada kaya guru tersebut ya, yang to be a Muslim tu, kita juga perlu tabayun, especially kalau bukan daripada hasil tangan beliau sendiri. Maklumat ada banyak. Kalau ada ramai murid, perlu mendapatkan sama ada semua murid itu Adnan, Hisham, Muhammad Adil, GF Haddad, semua perlu dilibatkan sebab semua adalah muridnya. Jika ada transkrip ucapan, transkrip itu perlu dilihat autentisitinya. Ustaz Salman sebut ramai tokoh tadi, menghubungi tokoh-tokoh tersebut, dan over and above tokoh-tokoh yang Ustaz Salman sebutkan tadi, menghubungi Syekh rasmi Tarekat Haqqani yang berdaftar secara rasmi di Negeri Sembilan, because kita tahu dia akan membentangkan dan baru didaftarkan. Ada atau tidak secara jujur? Tidak ada keperluan dan Tak jilsah turuk. Jawapan telah dijawab, tidak ada. Berarti sebelum tu Saudara Salman bersetuju bahawa untuk mendapatkan jabatan yang mantap, yang mendalam ya, kerana ada berlaku step-step verifikasi, dan jawapannya tadi tidak dilakukan. Terima kasih. Oh. Ini juga kita agak curious, so kita tanya secara jujur, ketika Ustaz Salman menghantar teks, screenshots dan rujukan kepada LG pada 7 Mei. Adakah ketika itu Ustaz Salman sendiri telah membaca semua rujukan yang dihantar tersebut, yang mana bila kita cek is about 24,000 muka surat? Ustaz Salman dah baca sepenuhnya atau tidak? Secara jujurlah. Soalan ni saya suka sebab soalan ni kononnya nak menunjukkan credibility orang yang baca. Tidak, kita ada research team yang go through all that. Ya, maknanya sebagai team dah go through all the 24,000. Honestly, you know that? Yes. Okay. Terima kasih. It's not about your credibility per se. It's about boleh ke kita nak sesatkan Syekh Nazim? Because if you submit and you haven't read these things, then mungkin ada benda-benda yang boleh di-explain oleh tempat yang kita tak read. You know, one portion might explain the other portion. Tapi malangnya buku yang kita bagi pun tak baca, kemudian buat assumption yang kita tak bagi. Okay, that is your sangkaan. Saya tak boleh nak ubah. Salman sendiri adakah tahu bahasa Turki dengan baik? Mana boleh faham bahasa Turki? Boleh saya pilih untuk tak jawab soalan ni? Boleh. Okay. Kalau sebenarnya tahu, saya tak tahu saja je. Okay. Sebab itulah saya pun terfikir kalau tahu mesti jawab tahu kan. So kalau macam tu tak ada check lah ya, untuk check terjemahan tu betul ke tak betul, tak ada. Okay. We want to say somebody sesat, but then we based on videos in Turkish and we haven't checked what is actually being said in the videos, and we say this and that, memang tak cukup tak memenuhi lah keperluan untuk menyesatkan. Setuju atau tidak, ini adalah tidak cermat lah. Saya kalau bahasa digunakan ini sembrono, reckless dalam nak menyesatkan seseorang. Tidak setuju. Okay. Ya, walaupun tak setuju, saya tak perlu tanya soalan ini, tapi still kita boleh nilai lah. Kita tak perlu terikat dengan ketidaksetujuan Ustaz Salman ya. Ada atau tidak mana-mana ulama Asy'ariyah, kita tahu ya, hatta di kalangan Asy'ariyah pun ada isu tertentu mereka khilaf sesama mereka, mungkin isu Yaqazah. Ada atau tidak di kalangan Asy'ariyah yang semua ni dia tolak? Yaqazah dia tolak, Nabi Muhammad dia tolak, tarikat dia tolak, istighasah dia tolak, tabaruk dengan makam para wali dia tolak. Ada tak di kalangan Asy'ariyah yang tolak semua? Kalau dia khilaf dalam salah satu je mungkin, tapi tolak semua, ada atau tidak? Tajuk kita bukan tentang Asy'ariyah, jadi saya tak ada keperluan untuk jawab soalan tu. Tajuk kita bukan Asy'ariyah, tapi tajuk kita adalah tentang pemikiran Syekh Nazim di sisi Ahlussunnah wal Jamaah. So Asy'ariyah adalah Ahlussunnah wal Jamaah. So kita nak check kalau ada penolakan ini, adakah Ahlussunnah wal Jamaah atau penolakan menurut parameter yang berbeza? Pembentangan saya menunjukkan saya tidak menolak Yaqazah. Saya bukan betul, menolak. bukan soalan ya. Soalan, ada atau tidak di kalangan ulama Asy'ariyah yang menolak kesemua ni sekaligus? Saya tidak membaca keseluruhan pandangan ulama Asy'ariyah. Tak tahu atau ada atau tidak? Saya tak membaca keseluruhan pandangan ulama Asy'ariyah. Jadi tak tahu. Saya tidak membaca keseluruhan pandangan ulama Asy'ariyah, seperti mana Ustaz Engku juga tidak mampu mengumpul pandangan semua ulama Asy'ariyah. Tapi kalau ada, biasanya kita akan tahu. Itu benda-benda ni benda yang masyhur kan. Yaqazah kita tahu siapa yang khilaf, Nabi Muhammad kita tahu ada khilaf. Okay. Jadi soalannya quite simple. Tanpa membaca keseluruhan pun, as long as siapa yang Ustaz Salman Ali tahu, ada atau tidak di kalangan ulama Asy'ariyah
yang menolak kesemua sekaligus. Untuk mengisbatkan ada, anda perlu membaca kesemua pandangan ulama Asy'ariyah. Saya dah yang tak kaitkan sempat soalan baca. saya tadi. Setakat yang Ustaz Salman tahu. Setakat yang saya tahu, saya tak jumpa. Okey, terima kasih.